Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara Mama Zain? Boleh, Mama. Boleh, Mama. Okey, kita ada lagging sedikit tapi tak apa sebab Mama Zain record. So, kita buat latihan sebab dah masuk bab 2. So, Mama Zain akan mula dari awal lah yang ini. So, Mama Zain akan ambil untuk kelas awak soalan baru. Soalan baru. Sebab soalan lain dah berconteng-conteng dah. Attachment pula. Semula. Sabar eh. Okay, kita ada delay lebih kurang 2 saat. So, kita cuba selesaikan dengan menggunakan recording ya, recording kita. So, kalau ada masalah, mesej Mama Zack. Okay, kita tengok dulu soalan yang ini awak dah ada ke? Mama Zack dah bagi ke kat awak ni? Dah bagi belum? Belum eh? Dah bagi. Oh, nanti nanti saya akan bagi eh. Okay, so yang ini bab 2 integrations. Dah, dah bagi belum? Dah, Mama. Dah, okay. So, Mama Z nak buat soalan nombor 1 dulu. Based on awak belajar sebab tajuk integration ni kadang-kadang kita belajar, masa kita belajar kita faham. Masa nak buat soalan tu kita tak ingat nak mula dari mana. So, Mama Z akan bagi guideline macam mana kita nak selesaikan contoh koleksi soalan exam ni. Yang pertama, kita boleh menggunakan kelebihan yang ada dalam tajuk ni, iaitu nilai yang kita anggap dia tu sukar, kita boleh keluarkan dia. 1/4 Mama Z keluarkan. Jadi yang tinggal lagi X kuasa 2 tambah 3X tolak 4, dan penulisannya biasanya kita akan buat kurungan respect to dx. Kalau soalan lain nanti dia nak buat respect to y ke apa-apa, kita ikut je dia. Pada kebiasaannya respect to dx. Okey. Kemudian bila kita nak integrate, kita kena tahu kita kena bermain dengan proses menambah dengan 1. Kemudian kita kena mahir dengan proses membahagikan dengan hasil. Jadi kalau Mama Z buat kat sini, dia akan dapat 1/4. Apabila Mama Z integrate sebutan yang pertama yang warna biru ni, dia akan jadi X kuasa 3/3. Sebab Mama Z menambah kuasanya. 2 jadi 3 dan bahagikan kuasa baru itu. Tambah dengan 3, asalnya X kuasa 1, dia akan jadi kuasa barunya 2. Perkan dengan 2, tolak dengan 4, asalnya X kuasa 0, sekarang dah jadi X kuasa 1/1. Dan jangan lupa tambah dengan C. Yang tu yang kita belajar dalam kuliah. Jadi untuk menulis jawapan akhir, okay, untuk menulis jawapan akhir, untuk menulis jawapan akhir, kita masukkan semula 1/4 tu ke dalam. Jadi Mama Z akan dapat jawapan akhirnya ialah X kuasa 3/12 tambah 3X kuasa 2/8 tolak dengan X tambah dengan C. Jadi kalau kita dapat soalan macam ni masa exam nanti, kita jangan cuai. Sebab soalan ni kategori mudah. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Kalau nak tanya, soalan nombor 1A. Okey, 1A. Kelas kita memang khas yang ini untuk pelajar A2. A2 T10. Boleh?
Boleh, Ma. Boleh. So, okay. Sekejap. Mama Zed teruskan. Awak dah belajar sampai mana chapter tu? Dah belajar belum yang ada guna rumus tu? Sekejap, kita tengok nota kuliah. Okey. Dah masuk sampai mana? Sampai page berapa awak belajar dah? Yang ni dah belum? Kuliah awak sampai mana dah? Sampai example 25 rasanya, madam. Example 25. Okey. So maksudnya dah ke depan, jadi Mama Z boleh bincang yang itulah. Okey, Mama Z boleh bincang yang tadi. Mana yang tadi? Ni. Okey, Mama Z bincang soalan nombor 1B. Okey, tengok betul-betul soalan 1B. Yang pertama, clue kita ialah pecahan. Okey, clue untuk soalan ni ialah pecahan. Jadi tugas Mama Z yang pertama kena cari fx. Yang kedua Mama Z kena cari f prime. Okey. So dalam kerja kita sekarang fx kita, kalau kita buat soalan ni, fx kita berada di bawah. Berada di bawah iaitu x kuasa 2 tambah dengan 3x tolak dengan 4. Step pertama. Step kedua kita nak differentiate dia, jadi f prime x sama dengan 2x tambah dengan 3. Okey, 2x tambah dengan 3. Dan benda ni adalah benda yang kita nak membina idea. Selepas kita bina idea, kita ambillah kertas apa-apa, kita tutup soalan asal supaya soalan asal ni tidak mengganggu minda kita. Tutup. Sebab tugas kita ialah untuk menyusun supaya dia menjadi yang di bawah ni adalah fx, yang di atas ni adalah f prime dx. Kita nak guna rumus ni supaya kita dengan mudah dapat jawapan bonus ln fx tambah dengan c. Kita nak buat bentuk ni. Okey, rumus diberi. Rumus dia beri. Jadi tak perlu nak hafal. Okey, Mama Z akan susun jawapan kita dalam bentuk ni. Jadi bila kita susun, Mama Z akan dapat yang bawah adalah x kuasa 2 tambah 3x tolak 4. Tu yang bawah. Kemudian kita susun step nombor 2 tadi. Kita dapat 2x tambah dengan 3 dx. Dan kita terus dapat jawapan bonus kita. Ln yang warna merah tu. X kuasa 2 tambah 3x tolak 4 tambah dengan c. Itu adalah jawapan bonus untuk yang kita buat daripada sini. Kita nak dapatkan bentuk special. Okey, penyudahnya, okey, kesudahannya kita kena buka balik soalan asal kita, buka balik soalan asal dan kita cuba perhatikan nilai yang Mama Z buat warna biru tu. Okey, yang warna biru kita sekarang sama tak dengan biru soalan asal? Tak sama. Tak sama. Berapa kali tak sama? Berapa kali ganda dia kurang? Dua kali ganda dia kurang. Okey. Sebab soalan asal 4, kita punya 2. Jadi nak suruh sama, Mama Z akan darab yang depan ni dengan 2, yang belakang ni pun dengan 2. Jadi inilah dia jawapan akhirnya. Boleh?
Ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada, Mama Z teruskan dengan soalan lain. Dan pelanggan boleh tolong semak jawapan kat Mama. Kalau salah, bagi tahu. Baik, kan, eh? Kita punya lagi ni lagi lama sekarang ni. Lebih kurang 5 saat ni. Mama Z cakap, Mama Z kena tunggu 5 saat baru dia keluar. Ha, dia, so, Mama Z fahamlah masalah pelajar sekarang ni. Dia bukan tak nak jawab apa yang Mama Z tanya. Dia lagging. Okay. So, selesai. Eh? Soalan nombor 1B selesai. Kalau ada soalan nanti, bangkitkan semula sebab kita nak kejar line kita lagging. Okay. Soalan nombor 2. Yeah. Ataupun sudah? Dalam kuliah dah belajar yang ni? Dah belum? Belum. Belum. Okey, Mama Z ajar dulu eh. Mama Z ajar dulu sebab dia mudah saja, mudah sangat. Okey, sekarang ni Mama Z kena tunjukkan sesuatu, show that. Okey, dan dia bagi beberapa maklumat. Maklumat pertama, dari 1 sehingga 7 nilainya 10. Itu maklumat pertama. Maklumat yang kedua, dari 5 sehingga 7 jawapan telah diberi adalah 6. Maklumat ketiga, dari 1 sehingga 10 nilainya 20. Dia bagi kita 3 maklumat dan kita kena guna kesemua maklumat yang kita ada. Kemudian Mama Z akan susun nilai yang paling lebar. Contohnya 1 hingga 7 tidak lebar. Yang paling lebar ialah 1 sehingga 10. Yang warna pink belacan tu paling besar jarak dia. So jaraknya sekarang adalah 1 hingga 10. GX adalah jarak yang paling besar. Sama dengan apabila kita belajar properties, kita kena faham bahawa kita bermula dengan nombor. Okey, kita bermula dengan nombor 1. Jadi integration kita wajib mula dari nombor 1. Jadi apabila Mama tengok dalam pilihan jawapan, nombor 1 berada di sini. Jadi Mama Z kena follow, dia berhenti dekat 7. Kena follow yang dia. GX, DX. Apabila Mama Z stop dekat 7, Mama Z kena sambung bermula dari 7. Okey. So maksudnya Mama Z dah guna yang ni. Okey, sekarang 7 dia cuma share dengan 5. Mama Z tulis terbalik. 7 dekat bawah, 5 dekat atas. Mama Z tulis terbalik. GX, DX. Okey, kemudian Mama Z kena tengok soalan. Dia berakhir dengan 10. Jadi Mama Z kena teruskan lagi macam biasa. Kalau di sini berakhir dengan 5, kita mesti mula semula dengan 5. Dan maklumat yang kita ada, kalau 5, dia dengan 10. So kat sini, 10, GX, DX. Okey, kat sini ada nak tanya? Boleh Umi? Boleh Mama. Boleh. So Mama Z ulang lagi sekali. Kita bermula dari 1. Jadi yang mula-mula ni mesti 1. Kita sampai nombor 10. Ending dia mesti 10. Yang penting kita tahu kita dari Kota Baru nak ke Kuala Lumpur. Perjalanannya nak berhenti dekat mana, nak
nak solat dekat mana tu ikut kehendak soalan. Soalan kata, kalau kita mula dari satu, kita kena sampai Gua Musang, Kota Baru Gua Musang. Sampai Gua Musang, kakak kita dekat Kuala Kerai telefon. Jadi kita kena patah balik daripada Gua Musang ke Kuala Kerai. Kemudian kita sambung perjalanan kita Kuala Kerai ke Kuala Lumpur. Jadi soalan Mama Z, sampai tak Kuala Lumpur? Ha, dia sampai dekat Kuala Lumpur ni? Sampai. Sampai. Okay, dia sampai walaupun berlaku, kita tengok dia dah sampai Gua Musang, patah balik Kuala Kerai, baru pergi balik KM tanpa stop dekat dekat Gua Musang. Tak apa, janji at the end kita tahu ceritanya adalah bermula dari Kota Baru ni, Kota Baru sampai Kuala Lumpur. Itu yang penting. Okey, kita akan isi nilai-nilai yang dia bagi kecuali soalan ni, kecuali soalan pokok. Okey. 1 hingga 10 yang ini. Nilainya ialah 20. 1 hingga 7 berapa nilai dia? 1, 7. Nilainya ialah 10. Tambah dengan Mama Z dapati, okay, nilai kita ni cuba perhatikan betul-betul. Okay, nilai kita ni yang di bawah ni 5, tetapi 5 berada di atas. 7 ni kita tulis kat bawah. Didapati dia terbalik. Terbalik bermaksud nilainya jadi negatif 6. Kemudian tambah dengan 5 hingga 10, kita tak boleh ganti dengan 16. Nanti tak boleh nak show. Jadi kita tulis sahaja tambah dengan 5 hingga 10, kita nak buktikan dia sama dengan 16. Okey, yang ini kalau Mama Z selesaikan ni, dia jadi operasi tolak, betul? Dia jadi operasi tolak. Jadi Mama Z boleh buat 20 tolak 10 tambah 6 sama dengan integration dari 5 sehingga 10 GX DX. Cuba kira dapat berapa tu yang sebelah kiri. Jadi kesimpulannya ialah awak dapat 5 hingga 10 GX DX awak dapat sama dengan 16. Therefore shown seperti soalan nak. Okey, Mama Z buka kepada ruangan soalan sebab yang ini awak tak belajar lagi dalam kuliah. Mama Z terang dulu. Mana-mana tak faham tanya. Okay, sebab benda baru. Okay, baik eh? Okay, ma. Faham eh? Okey, baik. Okey, kita tengok seterusnya soalan kaedah substitution. Awak belajar ke belum? Substitution. Nota. Nota. Okey, example 25. 25. Okay, example 25 ni awak bincang ke belum? Dalam kuliah? Tak belajar lagi kot ya? Okay, tak apa. Kita teruskan. Kita teruskan. Mama Z skip nombor 2 eh. Mama Z skip nombor 2, 2B. Okay, Mama Z skip sebab Mama Z tunggu pelajar dulu, belajar dalam kuliah sebab Mama Z dah ajar satu ni. Supaya awak tak pening. Mungkin yang ni besok lah kot. Bukan besok, hari Khamis. Okay, tengok soalan nombor 3. Okay,
Okey, tengok soalan nombor 3. Okey, lagging kita sangat hebat sekarang ni. Lama ni lagging ni. Okey, pelajar tak ada line kot ya. Mama Z masih di talian. Okey, so kita tengok soalan nombor 3. Mama Z besarkan sedikit. Okey, pelajar tengok dulu soalan, fikirkan dulu nak guna kaedah apa. Okey, fikirkan dulu nak guna kaedah apa. Cuma sekarang ni Mama Z nak, sebab soalan ada tentang definite integral kat situ. Okay, definite integral, Mama Z nak guna kalkulator dululah. Okay, kita nak semak dahulu jawapan. Okay, kita nak semak jawapan. Awak masukkan simbol integration. Awak gantikan 6. Awak tekan shift. Ln. Kuasanya ialah 3. Alpha tutup kurungan. Tambah dengan 2. Okey, tambah dengan 2. Kemudian nilai kita kat situ 1. Nilai di bawah adalah 0. Okey, tekan sama dengan. So jawapan kita 282. Ini okay, nombor 3 kan. Ini okay, nombor 3. 282. Perpuluhan. Okay, perpuluhan 048. Pelajar boleh dengar ke suara Mama Z ni? Boleh Mama. Boleh. Kalkulator Mama tunjuk tadi nampak tak? Okay. Nampak, nampak. Nampak kalkulator? Sebab dia lagging. Dia lagging sedikit. Okey, so untuk kita menjawab soalan ini, okey, untuk kita menjawab soalan ni, kita tak risau dah kalkulator boleh kira. Jadi soalan objektif nanti kita tak risau sangat. Okey, so sekarang ni Mama nak tunjuk cara kita nak kira. Cara kita tu nak kira macam mana. Okey, yang pertama, apabila pelajar perhatikan soalan ni, okey, soalan melibatkan fungsi eksponen. Fungsi eksponen salin semula soalan sebiji sebijun. Okey, tetapi kita tak kata darab dengan, kita akan kata bahagi dengan. Differentiate power. Okey, bila differentiate power Mama dapat 3, masa ni Mama Z buat tambah dengan C. Jadi jawapan kita bila Mama Z permudahkan sama dengan E kuasa 3X tambah 2 tambah dengan C. Ini jawapan kita untuk soalan yang pertama, iaitu soalan yang biru dulu. Okey, so dapat kat situ. Okey, baiklah dah. Kalau ada soalan tanya dah. Kemudian Mama Z nak sambung. Okey, ni jawapan yang biru. Mama Z nak sambung dengan soalan baru. Pelajar kena ingat, jawapan akhir ini apabila ada hence, dia mesti sambung untuk soalan yang kedua. Dia bersambung. Hence itu maksudnya seterusnya. Jadi, pelajar tengok warna kuning. Macam mana Mama Z pecahkan warna kuning. Okey, yang pertama, Mama Z keluarkan nombor 2. Okey, keluarkan nombor 2. Di dalam tu tinggal lagi 3E. Kuasa 3X tambah 2 DX. Maksudnya dia ada kena mengena dengan soalan asal. Dan kita dah buat tadi proses integration yang warna biru tadi kita dah buat. Dan kita dapat jawapannya begitu. Cuma sekarang ni kita ada perkali 2 di depan. Bermaksud jawapan yang tadi akan jadi 2 kali ganda jawapan tadi.
Okey, dua kali ganda jawapan tadi dan nilai itu kita kena ganti dari kosong sehingga satu. Kemudian Mama Z akan cuba ganti secara pura-pura. Pura-pura mengganti dengan satu, tolak dengan pura-pura ganti dengan nilai kosong. Okey, so bila Mama Z ganti, kita akan dapat yang ini kita dapat E kuasa 5. Yang ini kita dapat E kuasa 2. Okey, soalan kita, perlu tak kita nak tekan kalkulator semua benda ni? Jawapan Mama Z ialah tidak perlu. Ambil saja jawapan daripada kalkulator tadi. Dan tulis dekat belakang 3 decimal places. Sebab sekarang Mama Z buat latihan tanpa arahan. Di muka surat depan, dia tak mention nak berapa decimal places. So Mama Z buat 3 decimal places. So Mama Z maklumkan 3 DP. 3 decimal places. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Kalau yang nak tanya, soalan nombor 3. Okay, boleh tanya soalan nombor 3 kalau ada. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Tak ada, Mak. Tak ada. Okay, kalau tak ada. Okey, kalau tak ada kita teruskan. Awak tengok soalan nombor 4A. Okey, 4A. Okey, ready? Nak tulis dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh buat soalan integration, sebaris tu dapat jawapan. Dia ada dua jenis pelajar nanti. Yang pertama, dia tengok soalan, lepas tu soalan tengok dia. Dia tengok soalan, soalan tengok dia. Dia pun hantar kertas kosong. Itu sejenis pelajar. Pelajar yang kedua, dia tengok soalan, dia senyum, dia terus buat macam Mama Z. Salin semula soalan sebiji sebijun. Bahagi dengan negatif 2. Tambah dengan C. Full stop. Inilah dia jawapannya. Mudah saja. Okey, ada soalan dekat sini. Yang penting kena ingat basic rule tu. Kena ingat. Jangan tertukar dengan differentiation. Sebab ada pelajar Mama Z, sem 1 ni. Ya. Boleh tanya, sila. Ia bahagi dengan difference power. Mama tulis sini dah proses dia. Step pertama, salin. Semula soalan, sebiji seperti soalan. Yang kedua, tak ada dah darab dengan, sebab darab dengan tu differentiation. Kita jadi bahagi dengan differentiate kuasa. Tu petua dia. Kalau syairnya bunyi begini. Salin semula soalan sebiji. Bahagi dengan differentiate powernya. Itu syair dia. Kalau nak buat sambil bersyair, silakan. Janji dapat jawapan. Markah dia sini walaupun sebaris, markahnya 3. Jadi nanti dalam bilik air boleh nyanyi. Ini tajuk ni boleh nyanyi. Sambil mandi tu sambil nyanyi. Boleh dah. Okay, salin semula soalan sebiji sebijun. Bahagi dengan differentiate power. Yang Mama Z buat dengan laju ni kerana yang ini adalah soalan basic. Soalan jenis basic.
Okey, Mama Z nak buat soalan B pula. Ruangan B tu Mama Z buat panjang sikit tu ruang B. Sebab maksudnya kita kena settlekan dulu kembang-kembang tu. Okey, yang pertama jangan takut untuk ubah soalan. Dia sebenarnya adalah X kuasa 1 per 2. Tolak dengan, add pula dah. Kita biasa add, tiba-tiba soalan keluar T. Yang tu tak biasa tu, T kuasa 1 per 2. Tolak dengan T kuasa negatif 2. Itu yang pertama. Yang kedua, T kuasa 2. Tambah dengan T kuasa negatif 1 per 2. Yang ini double check dengan Mama Z sebab hari tu Mama Z buat dapat jawapan tak sama dengan depan. Yang ini kita confirmkan sekali lagi. Betul tak jawapan kita ataupun ada kesilapan dekat jawapan yang kita tulis. Kita betulkan. Sebab Mama Z faham bila buat tajuk integration ni kita tertukar tambah satu dengan tolak satu. Tertukar kadang-kadang tidak sengaja. Okey, Mama Z kembang ni dulu. Kembang ni dulu deh. Okey, jadi gapa tu? T kuasa, guna kalkulator. 1 per 2 tambah dengan 2. Jadi kat sini kuasanya ialah 5 per 2. Ada soalan situ. Hok ni kembang dengan hok belakang. Dia akan jadi tambah dengan T kuasa kosong. Sebab T setengah tolak setengah. T kuasa kosong bersamaan dengan 1. Jadi tambah 1. Kemudian Mama Z kembang hot ni pula. Dia akan jadi T kuasa kosong juga. Jadi tolak dengan 1 juga. Okey, kemudian Mama Z kembang ni dengan ni. Dia akan jadi tolak T kuasa, Mama Z kena guna kalkulator tu. So Mama Z ada kuasa dia sekarang negatif 2. Tolak dengan 1 per 2. Dapat negatif 5 per 2. Tapi yang ini respect tu DT. Jadi bila keluarga T, kita integrate nanti pun keluar T lah. Kalau telur ayam menetas tubik ayam. Kalau telur itik, menetah tubik itik. Kalau telur boyo, menetah tubik boyo. Ni tupai. Respect to tupai. Huruf T tu Mama buat tupai. Jadi keluarga yang keluar nanti adalah keluarga tupai. Okey, Mama Z matikan nilai ni. So tinggal lagi T kuasa 5 per 2. Nilai ni 2 dah mati. Tolak dengan T kuasa negatif 5 per 2. DT. Okey, sampai situ ada masalah ke tak? Ada masalah tak sampai situ? Tak ada, Mama. Okey, boleh lagi deh. Tak ada tu. Okey, jadi Mama nak mula integrate. Sebelum ni tak integrate lagi, ni baru nak integrate ni. Ni baru nak integrate. Okey, so dari sini bila Mama Z integrate, dia akan jadi T kuasa 5 per 2. Okey, 5 per 2 tu sebab kuasa bertambah 1 kan? Tambah 1. Dia akan jadi kuasa 7 per 2 per 7 dan ada kat sini nombor 2. Okey. Tolak dengan T kuasa, sekarang Mama Z ada negatif 5 per 2. Nak kena tambah dengan 1. Dia jadi negatif 3 per 2. Negatif 3 per 2 per 3 per 2. Ada negatif kan? Tambah dengan C. Jadi bila kita tulis cantik-cantik, kita akan dapat 2 per 7
Ti kuasa 7/2. Tolak-tolak ni jadi tambah. Yang atas tu ada nombor 2. Per dengan 3. Ti kuasa 3/2. Tambah dengan C. Okey, cuba semak jawapan akhir hok ni. Kita betul ke kita salah? Jawapan akhir hok ni. Okey, dekat paparan awak tu. Kan? Dekat paparan awak tu, kita sedang buat soalan nombor, ni masuk Mama Z ni. Oh ni betul dah tadi, betul dah. 2/7, 7/2 ni betul, tambah betul. Hot ni. Sepatutnya nombor 5 tu adalah nombor? Ni, nombor 5 sepatutnya nombor 3 kan? Betul tak? Betul. Awak betulkan tu dah. Betulkan tu nombor 3. Ni nombor 3. Minta maaf. Nombor 3. Ada typo di situ. Tak ada niat nak buat salah tapi ter-typo kat situ. Okey. Kita selesai dah. Soalan nombor 4B. 4B dah kita sekarang ni. Okey. Nombor 4B, kalau ada siapa-siapa masalah lagi beritahu. Ni tadi maksud Mama Z, sini salah. So Mama Z akan betulkan soft copy. Ala-ala kita dah dapat detect ada benda yang salah, kita betulkan supaya pencara lain boleh guna benda yang betul. Okey, sekejap Mama Z betulkan. Rasa macam dah pernah buka tapi kita dah bercek . Rasa macam dah saya dah pernah buat soalan ni dan salah. Saya betulkan dah rasanya. Sekejap saya betulkan. Jawapan akhir dia. Nombor. Saya dah betulkan dah. Ni saya dah betulkan . Okey, settle dah. Okey. Mama Z nak teruskan soalan seterusnya. Cuma rasanya yang substitution ni besok hari . Besok hari. Bukan besok, hari Khamis. Kita bagi peluang awak habiskan kuliah dahulu. Okey, Mama Z nak buat soalan nombor 5. Okey, ready soalan nombor 5. Salin soalan dulu sekejap. Okey, salin soalan dulu sekejap. Sebenarnya kalau tengok Mama, kalau ajar tajuk ni, sebenarnya dia pesyarah tu yang rugi sikit. Pesyarah kena sebut banyak, pelajar buat jalan kerja dia pendek je. Tu dapat jawapan. Oh, Hajar terleft. Hajar boleh share device dulu. Nanti kalau nanti Mama Z bincanglah macam mana. Kalau you ada masalah juga, kita kena buat sesuatu lah sebenarnya supaya pelajar ada line. Okay? Kalau tak ada line, dia akan jadi delay dekat awak. Saya faham tu. Sebenarnya awak menjawab soalan saya yang berlalu 5 saat sudah. Jadi dia akan dengar macam awak mengajuk tapi bukan mengajuk. Memang awak dapat maklumat tu 5 saat ke belakang. Okey, Mama Z nak teruskan. Okey, kalau guru awak buat inovasi hari tu, tajuk inovasinya ialah SS sama salin kurang darab. Kemudian lebih bahagi. Ni tajuk inovasi kalau siapa yang pernah buat SEM lepas. SSKDLB. Okay, macam mana dia berperanan? Yang pertama, kata kunci untuk soalan ini ialah dia adalah eksponen. Okay? Apabila dia eksponen, kita boleh menggunakan rumus special. Rumus special diberi dalam exam berserta dengan jawapan akhir. Jadi kita cuba ambil peluang untuk betul soalan ni. Yang pertama, kita kena tahu bahawa yang pertama, step pertama, kita kena dapatkan dulu nilai fx, iaitu 3 tambah 2x tolak x kuasa 2. Itu yang pertama. Step yang kedua, pelajar kena tunjuk proses f prime x, iaitu pelajar dapat 2 tolak 2x.
nilai yang Mama Z buat sekarang ni adalah penting untuk pelajar mendapat idea. Okay. Dikhawatiri pelajar tertukar dengan soalan, Mama Z padam soalan. Supaya pelajar tahu apa yang dia nak kena buat selain daripada menggunakan rumus ni lah. Okay. So kita akan pasang benda ni ikut rumus. Kita akan koyak rumus pada muka saat depan. Kita akan isi benda ni, iaitu kita ada E kuasa 3X. Okay. E kuasa 3 tambah 2X tolak X kuasa 2. Kemudian kita ada yang kat depan dia 2 tolak 2X dx, okay, dx, dan dia akan bagi rumus. Jawapannya ialah E kuasa 3 tambah 2X tolak dengan X kuasa 2 tambah dengan C. Itu yang dia bagi. Iaitu kalau kita nak dapat apa yang dia bagi ni, kita kena buat nombor 1 dan kita kena buat nombor 2 ni. Barulah dapat jawapan yang dia bagi bonus. Okey, kemudian sebelum kita buat hashtag tu, sebelum kita buat hashtag, kita kena banding dahulu soalan kita ni yang dalam ni. Kita kena bandingkan dengan soalan asal. Adakah nilai biru kita sama dengan soalan? Sama ke, terkurang ke, terlebih? Sebab dia ada tiga tu. Sama, kurang, terlebih. Kita terkurang, betul? Betul. Kita terkurang. Okey, kita terkurang, maka kita perlu gandakan dengan gandaan 2. Kerana bila awak test yang ini, dia akan jadi, bila kita masukkan 2, dia akan jadi 4 tolak 4X. Macam tu. Tapi kita tak payah buat. Benda ni dalam minda kita saja. Apabila belah kiri awak darab dengan 2, belah kanan pun kena darab dengan 2. Barulah dapat jawapan akhir dia. Okey, macam mana? Soalan nombor 5? Boleh, Mama. Boleh. Okey. Jadi masa exam nanti, sekarang Mama Z ajar cara special case. Dia ada satu lagi cara, nanti dalam kuliah akan belajar kaedah substitution. Soalan nombor 5 nanti kita akan buat juga kaedah substitution. Mama Z akan ajar dua-dua. Okay, selesai. Okay, Mama Z nak buat soalan nombor 9 pula. Okay, nombor 6 pula. Okay, so untuk soalan nombor 6. Okay, ready? Okay, nombor 6, yang pertama, cluenya ialah di sini ada kuasa. Itu clue tu. Setiap soalan mesti ada clue soalan. Jadi pelajar kena buat dua benda. Yang pertama, pelajar kena cari dulu fx. Fx-nya sebenarnya berada dalam ni. Okay, fx-nya berada dalam ni. Iaitu fx kita ialah x kuasa 3 tolak 9x tolak 6. Lepas awak kenal pasti fx. Okay, lepas kenal pasti. Lepas tu bor tengok dia. Bor tengok. Bor tengok. Kerana kita nak teruskan dengan step nombor 2. Step nombor 2 tu kita kena differentiate. Bila differentiate dapat 3x kuasa 2 tolak dengan 9. Okey. Ambil masa untuk tulis dulu. Okey, ambil masa untuk tulis dulu. Mama Z nak cuba lipat. Lipat ni dulu . Okey, sekejap. Ambil masa sekejap. Sorry.
Kita nak lipat sekejap. Okey. So, Mama Z akan dapat. Lepas siap yang ini, Mama Z akan masukkan ke dalam rumus. Rumus kita, okey, rujuk muka surat depan nanti, kita akan gunakan nilai-nilai ni. Yang pertama, kita ada integration. Kita ada benda yang di dalam kurungan dan ada kuasa tiga. Benda itu ialah X kuasa tiga tolak dengan 9X tolak dengan 6. Kemudian di depan dia tu kita dah kira kita kena ada 3X kuasa 2 tolak 9 DX supaya kita dapat jawapan bonus iaitu X kuasa 3 tolak 9X tolak dengan 6 dan kuasa kita daripada 3 akan menjadi 4 per dengan 4 tambah dengan C. Kemudian sebelum kita bersukaria dengan jawapan akhir ni, kita kena tengok semula soalan asal. Okay, soalan asal, awak cuba bandingkan nilai yang berwarna biru ni, ni dengan yang ini. Apakah masalah kita? Kita kurang daripada soalan ataupun kita terlebih daripada soalan? Kita terlebih daripada soalan. Okay, kita terlebih. Maka kita perlu bahagi. Kita perlu bahagi dengan 3. Bahagi dengan 3 ditulis 1/3. Bila di sebelah kiri Mama buat bahagi 3, belah kanan juga kena bahagi dengan 3. Jadi kita kena tulis jawapan akhir kita semula sebagai 1/12 X kuasa 3 tolak 9X tolak 6 kuasa 4 tambah dengan C. Tetapi bila kita baca soalan kita sebenarnya, dia sebenarnya ada negatif 1 sehingga 3 dan selepas ni jawapan kita tak ada lagi tambah C tu. Okay. So dia akan jadi sama dengan 1/12. Okay. Kemudian kita ada X kuasa 3 tolak 9X tolak 6 kuasa 4. Mama Z kena ganti dari negatif 1 sehingga 3. Okay. Kemudian kita akan tunjuk proses kita ganti secara rawak saja 1/12. Mama Z akan buat dua kurungan di dalam. Mula-mula Mama Z just tunjuk Mama Z ganti dengan 3. 3 kuasa 3. Tolak 9 darab 3. Tolak 6 kuasa 4. Kemudian Mama Z tunjuk Mama Z gantikan negatif 1 kuasa 3. Tolak 9 darab negatif 1 tolak 6 kuasa 4. Tetapi Mama Z tak perlu kira sebab kalau kira nombor negatif-negatif ni kita mesti careless. Okay. Okay. Kita kalau boleh nak jawapan akhir ni biar dapat J1. Okay. Kita akan guna perkhidmatan kalkulator. Okay. Perkhidmatan kalkulator Mama Z bawa dia dekat sikit. So Mama Z gantikan nilai seperti yang ada dalam soalan tu lah. Nampak ni. Ha, nampak ke tak nampak gambar kalkulator Mama Z? Mama. Mama tak share screen ni. Nampak? Ha, Mama try off dulu. Sebab Mama pada paparan Mama Z tak nampak. Ha, nampak tak kalkulator? Nampak Mama. Nampak. Baru nampak. Okay, so Mama Z tekan ni, simbol integration ni, kurungan alfa X kuasa 2 tolak 3. Tutup kurungan. Kurungan yang kedua, alfa X shift X kuasa 2. Jadi X kuasa 3 lah.
tolak 9 alfa tutup kurungan tolak dengan 6 tutup kurungan kuasa 3. Nilai kita tu yang atas tu 3. Keza ke bawah negatif 1. Ha, tekan sama dengan. Itu jawapan kita. 3, 2, 0. Okey. 3, 2, 0 per dengan 3. Ini jawapan yang paling tepat. Ini jawapan yang paling tepat. So macam mana ni nak buat soalan ni? Okey ke tak? Rasa boleh buat tak kalau keluar soalan macam ni? Baik, eh? Boleh lah kan ni? Eh? Baik, Mama. Baik, dah? Okey. Kalau baik, Mama Zed nak teruskan lagi. Boleh Mama Zed teruskan lagi ni? Ke nak boleh, berehat boleh. 10 minit? Boleh? Ha, kita teruskan lagi. Okey, bismillah. Kita buat soalan ni pula. Boleh Mama. Okey. Okey, soalan macam tadi juga. Okey, nombor paling kecil. Cuba cari nombor berapa? Habis satu. Habis awal eh? Okey. Nombor paling kecil berapa? Nombor limit paling kecil ialah 1. Limit paling besar? 8. 8 ni dengan 8 ni. 1, 8. Jadi jarak yang paling jauh ialah dihasilkan daripada nombor 1 sehingga 8 fx dx. Jadi sinopsis buku kita kata apa? Kota baru nak pergi Kuala Lumpur. Itu sinopsis. Bila kita baca karangan kita tu, dia kata dia bermula dari 1. Dia berehat dekat 5 dulu. 1, dia berehat dekat 5. Oleh kerana dia berehat dekat 5, bila nak sambung perjalanan, mesti mula dari 5 dulu. 5 pula saya nampak ada kat sini. 5 ada kat sini. Jadi 5 saya kena patah balik kepada 4. Okey, sekarang saya stop kat mana sekarang? Saya berehat dekat 4, betul? Jadi saya kena sambung perjalanan. Mestilah bermula dari 4. Kalau 4, last kali nombornya adalah 8. Boleh ke tak? Bermula dari 1. Lima. Berakhir dengan 8. Soalan mintok. Okey. Ni kesan bila Mama Z flip laptop. Flip laptop supaya sudut dia jadi 45 darjah. Sebelum ni Mama menulis 90 darjah. Dia jadi lengur sebab kelas awak ni 2 jam. Okey, soalan tanya tentang show that. Show that, dia suruh show hot ni. Dia suruh show hot ni. Sama dengan 12. So kita tengok. Yang pertama Mama nak isi nilai ni dulu dah. Nilai ni dulu. 1, 8, FX. Berapa soalan bagi? Sekejap apa dia? 1, 8. Dia bagi 15. Sama dengan. Sekarang Mama Z nak cari nilai 1, 5. 1, 5. Lapar eh? Ya, Mama. Nilai ni berapa? Tambah dengan, okey, perhatikan kedudukan dia. Dekat sini nombor 4 di bawah, tapi kita nombor 4 di atas. Nombor 5 di atas, tapi di sini nombor 5 di bawah.
Jadi Mama Z kena tukar nombor 5 ni menjadi negatif 5. Kemudian Mama Z tak boleh buat terus 12 tu walaupun dia bagi. Mama Z kena buat ni sebagai benda yang tidak tahu lagi. Okay. So far okay? Okay. Kemudian nilai ni dengan ni nanti jadi tolak. Okay, jadi tolak. So Mama ada sekarang 15 tolak 8. Ya, ini tadi jadi tolak kan? So datang sini jadi tambah 5 sama dengan dari 4 sehingga 8 fx dx. Bila kita tekan kalkulator, 15 tambah 5, 20. 20 tolak 8 itulah yang mendapatkan nilai 12. So Mama Z dah buktikan bila kita integrate daripada 4 kepada 8 bagi fungsi fx dx, jawapannya adalah 12. Therefore shown. Okay. So macam mana soalan nombor 7? Beres ke tak? Beres Mama. Beres. Minggu depan sepatutnya Mama Z ada kelas dengan awak face to face. Tapi Mama Z kursus. Okay, nanti kita plan lah masa tu nak kena buat apa. Waktu terluang tu nak buat apa. Okay, walaupun Mama Z kursus, bahan Mama Z dah sediakan. Okay, next. Sekejap eh.
Okay, sorry, bos Mama Z datang tadi. So Mama Z sambung soalan seterusnya. Kalau pelajar ada masalah, tanya deh. Jangan ni, memang ada lagging tu biasa. Yang penting paparan nanti video kita jadi okay. Okay, video kita nanti jadi okay. Okay. Soalan nombor 8. Okay, kita buka soalan nombor 8. Okay, yang pertama bila pelajar tengok soalan ni, cuba terus terang dengan Mama Z sekarang ni. Awak tengok ni, awak rasa gapo ni? Soalan nombor 8 dulu. Mama Z besarkan sikit. Apa perasaan awak bila dapat soalan ni? Ada komen tak? Okey ke tak? Rasa boleh buat tak kalau Mama Z tak buat ni? Nombor 8. Boleh ke? Dia traffic heavy sikit sebab semua pensyarah ada kelas sekarang ni. Heavy ni. Banyak-banyak bersabar. So tak apalah, Mama Z teruskan ya, sebab mungkin you tak dapat apa yang Mama Z tanya tu, Mama Z buat. Okay, Mama Z teruskan ya. So sekarang ni apabila nak buat soalan ni, yang pertama kita mudahkan dulu soalan. So kita ada 3e power 2x minus 3e, Mama Z naikkan jadi negative 2x. So soalan exam suka tanya benda-benda macam ni yang sebenarnya dia mudah, tapi pelajar tengok macam susah. Tahun lepas pun keluar soalan macam ni. Okey, untuk eksponen seperti yang pelajar tanya tadi, Mama Z akan buat pantun, namanya syair pun boleh. Salin semula soalan sebiji sebijun, bahagi dengan beza powernya. Dapat gitu. Tolak, salin semula soalan sebiji sebijun, bahagi dengan differentiate powernya. Mama Z dapat gitu. Okay, so yang ini Mama Z tak boleh buat tambah C. Mama Z kena buat kosong sehingga satu. Okay, kemudian Mama Z sebelum ganti nilai, Mama Z kena permudahkan dulu. Okay, permudahkan dulu. 3E kuasa 2X per dengan 2 tambah dengan 3, Mama Z bawa E tu ke bawah. E ke bawah, 0, 1. And then Mama Z tunjukkan bahawa Mama Z cuba menggantikan nilai secara tidak ikhlas. Kita ganti biasa-biasa saja. 3 per 2, mula-mula Mama Z ganti X tu dengan 1. So sini dapat kuasa 2 tambah 3 per 2 E kuasa 2. Okey, kemudian Mama Z ganti dengan kosong pula. 3 per 2 E kuasa kosong tambah 3 per 2 E kuasa kosong. Masa kat sini kita tak perlu nak fikirlah E kuasa kosong ni 1, 1 tak payah fikir. Okay? Tak payah fikir kerana kita ada kalkulator. Okay, so kita tengok soalan asal kita. Okay, sekarang Mama Z nak tahu jawapan guna kalkulator. Okay. Integrate. Kita ada 3. Shift ln. Kuasa kita 2x. 2 alfa tutup kurungan. Kemudian tolak dengan 3 per. Kita isikan shift ln dan kuasanya ialah 2 alfa tutup kurungan. Okey, kat atas tu kita ada nilai 1. Kat bawah tu kita ada nilai 0. Okey, sama dengan. Itulah jawapan kita. Okey, kita try. Tulis dulu. 8.287. 8.287.
8.287. Okay. Dan Mama Z tulis 3 decimal places. Okay. So macam mana? So far okay ke tak ni? Okay. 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 Line kita sejak tak ada ya? Okay. Baiklah. Okay. Seorang cuba semak jawapan Mama Z nombor 8. Kalau Mama Z buat ni, Mama Z dapat jawapannya betul 8.287. Sebelum Mama Z ngajar awak ni, Mama Z buat latihan dulu. Sebab tajuk integration ni tak boleh buat salah, ia jadi tertukar dengan differentiation. Mama Z yang dah mengajar 19 tahun pun, seusia anda lah ni, awak lahir tahun 2003 kan? Mama Z ngajar sama dengan umur awak. Kalau awak umur 12 tahun lah Mama Z ngajar. Masa awak UPSR dulu, Mama Z 12 tahun dah mengajar. Masa awak umur 17 tahun lah Mama Z mengajar. Lo ni umur berapa lo ni? 19 dah deh. 19 dah tahun ni, tahun baru dah ni awak perasaan muda pula dah. Umur awak 19. Jadi bulan 3 ni genap 19 tahun Mama Z mengajar. Jadi walaupun lama dah mengajar, Mama Z kadang-kadang terlupa, tersalah juga kalau tak buat latihan. Jadi practice make perfect. Tu dia. Okay, ready? Boleh lagi kau ni? Kau tak napah dah? Boleh. Kita habis awal sikit deh. Weh, pukul 12 dah kita. Aloh, hari ni penat weh, 4 jam. Okey, Mama Z terang nombor 9 lah, takut pelajar stres buat sendiri. Buat nama Mama Z, dia tak stres mana. Moga Mama Z yang stres. Dia tidak duk dengar Salin, tak tahu Salin gedok lah. Tapi kena husnuzon pelajar kita, Salin dia rajin. Pelajar Mama Z dia rajin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Mama Z harap awak nampak keajaiban yang berlaku di sini. Ini huruf F. Ini huruf F. Ini huruf H. Jangan buat salah nampak sama deh. Dia benda lain-lain tu adik kakak. Benda lain-lain. Boleh? Okey. Seterusnya, bila Mama Z nak jawab soalan nombor 1 tu, kita kena tengok molek dalam ni. So, adalah moleknya kalau Mama Z buat warna lain-lain deh. Okey. So, hot ni. Thank you, Cik Mi. Okey. So hot ni huruf F deh. Ni huruf F. Jangan buat salah adik kakak. Hot ni huruf H. Okey, Mama Z nak buat nombor 1 ready. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dia jadi integrate 1 sehingga 2. Mama Z ada 3 kali ganda FU. FU. Dia guna huruf U. Kalau kita guna huruf X, angkut suka dia lah. Dia nak guna huruf U pun U lah deh. Ikutlah dia. Jangan buat salah di X deh. D-U. Tolak dengan 3/4. Sebab kita di bawah integration yang sama, masih lagi 1 dengan 2. Cuma sekarang dia adalah H-U-D-U. Adik kakak, dia jadi gitu deh. Setakat yang tu okey ke dok? Boleh terima ke dok yang Mama Z buat tu? Beres lagi ke? Okey, jadi Mama Z nak bagi tahu, ini yang warna biru dan ini yang warna kuning. Jadi jangan salah tengok deh, jangan salah. Salah tengok gak habis. Okey, so sekarang ni Mama nak ganti nilai. Okey, yuk ni dulu. 3 darab dengan berapa? 3 darab dengan negatif 5. Tolak 3/4 darab dengan 4. Setuju? Setuju. Setuju. Jadi kita kira dapat hok ni negatif 15
Hok ni negatif 3. Sebab Mama Z bunuh Pak ni. Jadi jawapan akhir kita ialah negatif 18. Nanti seorang tolong tengok jawapan akhir sebab Mama Z. Kalau scroll down dia jauh. Eh, scroll down dia jadi muka surat 21. Jauh. So Mama Z dapat negatif 18. Okay. Boleh eh? Okay, Mama Z sekarang nak jawab soalan nombor 2 ni pula. Ah, ni pula nak jawab. Okay, so yang pertama, Mama Z ada integrate nombor 1 hingga 5. Kita ada F, U, D, U tolak 3, P. Nah, 3, P. 1 hingga 5. U, D, U sama dengan 39. Mama Z pecah. F, U kat sini. F, U warna kuning. Kemudian H tak ada. Dia ada U saja. Okey. So sekarang ni soalan nak tentang F, U. Dari 1 sehingga 5. 1 sehingga 5. Yang kita ada sekarang, 1, dia berehat dulu dekat Gua Musa. Dari Gua Musa, baru sampai KL. Jadi untuk yang warna orange ni, Mama Z kena buat yang tambahan dulu deh. Mama Z kena cari dulu yang Mama Z buat sini. Ya. Integrate 1 sehingga 5, FU, DU bersamaan dengan integrate 1 sehingga 2 FU DU tambah 2 sehingga 5 FU DU. Ha, boleh kedak tahu ni anak-anak ni? Ha. Boleh. Okay. Boleh, boleh. Boleh dah? Boleh dah? Okay. Kemudian Mama Z nak guna 1 hingga 2, nilai dia tadi negatif 5. 2 hingga 8, sorry, 2 hingga 5 nilainya 8. Jadi nilai bintang orange ni adalah 3. Ha, jadi bila yang ini Mama Z ganti nilai, Mama Z dapat 3. Tolak dengan 3P. Kemudian U, Mama Z kena integrate, dia jadi U kuasa 2 per 2. 1 sehingga 5 sama dengan 39. Mama Z risau dekat yang warna kuning ni, takut tak dapat. Boleh ke tak dekat yang warna kuning? Ha, boleh ke tak dekat warna kuning? Boleh? Ha, Mama Z teruskanlah sebab boleh, senyap boleh. Dia. Boleh? Okay. So Mama Z teruskan hak ni. Bila kita nak ganti nilai, hati-hati. 3 tolak 3P. Mama Z ganti dulu dengan nilai 5. Dia jadi 5 kuasa 2 lah kan. Dia jadi 5 kuasa 2 jadi 25 per 2. Kemudian Mama Z ganti nilai U dengan 1. 1 per 2 sama dengan 39. Ha. So yang dalam tu Mama Z tulis lagi ya. 3 tolak 3P. Walaupun Mama Z dah tahu pun Mama Z kira juga. Yang dalam ni sekarang 25 tolak 1 ni 24. 24 kalau bahagi 2 Mama Z dapat 12. Haa gitu. Okey, jadi kat sini 36P. Negatif 36P. Mama Z akan dapat sama dengan 36. Ha, boleh ke tak? Mama Z bawa 3 ni pergi belah nung. Ha, dia jadi 39 tolak 3.
Jadi kesudahannya nilai P sama dengan 36 bahagi negatif 36 dapat negatif 1. Rana, set kita jangan pecah. Bagaimana? Beres kau soalan, sebab tu Mama nak buat soalan ni sebab kalau we ke pelajar kak. Garu pala saja. Beres? Kalau beres kita teruskan. Mas. Teruskan dulu. Mas. Yes. Ya. Mama. Ya. Ya. Yang warna kuning tu, you kuasa dua tu. Kan eh? Honey. Okay. Kalau Mama Z buat huruf X, pelajar boleh contoh dah. Mama Z buat sini dah, cik. Kalau Mama Z buat X di X, pelajar integrate jadi gap apa? X kuasa dua per dua. X kuasa dua per dua. Honey huruf U. Dia tukar huruf je. Dia tukar huruf je. Kita biasa, kita terbiasa huruf X. Soalan lo ni, dia buat nanya ke kita, dia buat huruf U. Kita integrate per skala, cuma jadi U. Gitu. Boleh yang bertanya? Boleh? Kalau ada nanti, WhatsApp mula dah. Minta maaf sebab kita delay, jadi macam kecek. Kita duduk dekat Amerika sore, dekat Malaysia sore. Mula dah. Nanti aku ajak mula dah. Okey, soalan nombor. Tok Mama Z ni. Mama Z jarang lipat kan, dia pening sikit. Okey. So nombor 9B. Okey, nombor 9B. Tajuk ni memang bila awak buat latihan dia rasa penat sikit kepala dia. Sebab dia sedang nak suruh jadi panda tu. Jangan berhenti buat latihan. Nak panda tu maksudnya. Okey. Seandainya Mama Z buat yang ini. Kalau Mama Z tanya pelajar ni jawapan dia tak tahu. Buat kan tau? Tak tahu. Tak tahu jawapan dia. Jadi Mama Z sekarang ni nak bagi idea dekat pelajar supaya pelajar berani tukar soalan. Satu per dua ni Mama Z letak luar. Letak di luar. Kita ada X kuasa 2 kurungan 3 tolak 2 X kuasa 3 kuasa dengan negatif 5 DX. Berani tak nak tukar soalan gitu? Awak berani tak nak tukar soalan macam ni? Kalau tak tukar soalan, awak kena guna kaedah substitution yang panjang. Kalau awak berani tukar macam Mama Z, awak boleh guna rumus, iaitu petuanya ialah di sini ada kuasa. Maka step pertama fx kita anggap yang dalam yang warna hitam tu 3 tolak 2x kuasa 3. Ini kelebihan kalau pelajar tukar soalan. Step yang kedua, pelajar akan buat f prime x. Pelajar akan dapat negatif 6x kuasa 2. Semasa pelajar dah siap buat proses ni, Mama Z tadi tutup soalan asal supaya kita tidak keliru. Tutup soalan asal. Kemudian berpandukan rumus pada muka surat depan nanti, awak akan dapat integrate. Okay. Kemudian awak ada 1 per 2 ni memang soalan asal. Kemudian tak payah buat soalan asal lagi. Buang dulu. Awak ada yang bawah ni, awak ada 3 tolak 2x kuasa 3. Yang atas ni tadi awak ada negatif 6x kuasa 2. Dan kalau awak berjaya ni, awak dapat jawapannya ln. Okay, sekejap. Ln. Ln
3 tolak 2x kuasa 3 tambah dengan C mula-mula. Okey. Kemudian kita perhatikan soalan kita sekarang. Sepatutnya Mama Z highlight yang bawah ni. Kita perhatikan soalan kita sekarang. Apakah perbezaan yang kita dengan soalan asal yang tanda anak panah tu? Apa yang kita tak ada? Kita tak ada setengah kan? Betul tak? Kita tak ada setengah. Okey, kita letak setengah dulu kat sini. Kita letak setengah kat sini. Kat sini pun kena letak setengah. Okey, selesai. Apa lagi yang kita tak ada? Ataupun apa lagi yang kita ada ni? Okey, sekarang yang kita terlebih. Yang kita terlebih ialah negatif 6 ni. Bila terlebih, kita kena bahagi dengan negatif 6. Maka kat sini bahagi juga dengan negatif 6. Kat sini pun bahagi juga dengan negatif 6. Okey ke? Okey ke tak? Jadi jawapan untuk soalan ini ialah 1 per negatif 12 ln 3 tolak 2x kuasa 3 tambah dengan C. Okey. Cuba double check. Soalan nombor 9B jawapannya gapa? Ya, 9B betul tak jawapan Mama Zahid? Betul salah jawapan Mama Z, ada salah ke tak? Eh, halu-halu salah dah lah. Mula-mula, oh ampun. Salah, saya salah dah ni, wak. Ampun. Mula roba-roba. Silap masuk dalam rumus pula. Mula-mula, anak murid, mula dah. Mula-mula, salah masuk dalam rumus. Termasuk dalam rumus pecahan pula dah. Okey, semula eh. Roba dulu. Okey, minta ampun, roba dulu. Mama Z salah masuk dalam rumus pecahan. Sedangkan sebenarnya Mama Z kena guna rumus power ni. Rumus power eh. Salah masuk. Okey, bila nak masukkan dalam rumus power, Mama Z salin rumus dia dulu lah. Nanti salah pula. Okey, rumusnya gini dah. Kat depan ni F prime. Kat belakang dia ada benda yang kuasa something. Minta maaf. Dalam dia ada nilai 3 tolak, sorry. Dalam ni adalah fx. Kat luar ni adalah n. Okey, rumus dulu. Ni rumus dia dah. Mama Zain nak guna rumus ni. Tapi masa buat tadi salah guna. Soalan asal tadi pecahan, salah. Kalau awak berjaya buat bentuk ni, awak akan dapat jawapan fx asalnya kuasa n, dia akan jadi kuasa n tambah 1 per dengan, okay, per dengan n tambah 1 tambah dengan c. Ni dah, Mama Z betulkan. Mama Z nak buat bentuk ni dah. Salah. Okay, tunggu sekejap ni. Line awak punya tu lagging. Okay, tapi record masih berlaku. So Mama Z kena juga bercakap supaya recording kita jadi bersambung eh. Okay, so Mama Z susun. Jawapan kita dapat tadi yang pertama, F prime Mama Z tadi ialah negatif 6x kuasa 2. Yang dalam kurungan Mama Z tadi, 3 tolak 2x kuasa 3. Kuasa tadi negatif 5 dx. Ni Mama Z buat tadi. Okey, maka jawapan bonus kita ialah 3 tolak 2x kuasa 3. Kemudian kuasa bila negatif 5 tambah 1 jadi negatif 4. Per dengan negatif 4 tambah dengan C. Yang ini yang kita dapat
berpandukan rumus. Kemudian kita tengok soalan sebenar. Soalan sebenar kita ada setengah dekat luar dia. Okay, ada setengah dekat luar dia. Bermaksud meda punya tak ada. So meda kena darab dulu dengan setengah. Bila dekat kiri darab setengah, dekat kanan pun darab dengan setengah lah, jadi 1/2. Itu yang pertama. Yang kedua, soalan kita ni ada lebihan -6. Sedangkan dekat sini adalah nombor 1. Jadi Mama Z kena nyahkan -6. Jadi buat lagi satu proses darab dengan -6 kat sini ataupun bahagi dengan -6 sebelah kiri. Dan Mama Z kena bahagi juga -6 sebelah kanan. Jadi bila kita permudahkan, Mama Z dapat 1/2 darab ni. 4, -4 darab -6 dapat 24. 24 darab 2 dapat 48. Mama Z buat turun, 3 tolak 2X kuasa 3 tu kuasa positif 4. Mama Z buat turun. Okay. Mama Z buat turun. Mama Z tulis nombor 1 ni tengah-tengah sikit. Ha. Tambah dengan C. Ha. Ni jawapan yang tepat. Okay. Ha. Ini jawapan yang tepat. Yang mula-mula tadi Mama Z tersilap ganti dalam rumus. Okey, kita tengok komen pelajar dulu. Macam mana pelajar boleh follow ke tak ni? Ha. Ataupun you perlu masa untuk tulis dulu. Sekejap Ma, duk salin. Oh, nak salin. Oh, nak salin. Mama Z bagi ni je nanti. Mama Z bagi rakan ni. Apa nama? Jawapan ni memang untuk pelajar A2 dah. Okay, Mama. Boleh-boleh, Mama. Cuma boleh, kena ingatkan Mama lah. Mama kan pelupa sikit. Ha. Petang okay, ni Mama nak kena tanda kertas nota dah. Okay. Ha, ni nombor 9B. Okay. Kita cuba sikit lagi. Mungkin boleh buat lagi satu soalan. Okey. So soalan nombor 10. Okey, Mama Z buat soalan yang ini nombor 10. Okey, kena buat perubahan soalan dahulu. Tapi sebelum tu Mama Z nak check jawapan akhir. Integrate. Mama Z ada 3 alfa ni kuasa 2. Okey. Kemudian Mama Z ada cert. Okey, dalam tu dia buat kurungan. Mama Z tak nak buat lah. Alpha tutup kurungan. Shift X kuasa ni. Okey, tambah dengan 2. Okey, nilai di atas tu 1. Nilai di bawah tu 0. Sama dengan tu jawapan dia. Okey, jawapan dia. Mama Z salin dulu. Jawapan dia sama dengan 1.578 3 decimal places. Okey, Mama Z buat dulu. Ha, jadi tak boleh salah lah. Jawapan akhir ada dah ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ini mungkin soalan terakhir sebelum Mama Z bagi awak lengkapkan apa-apa yang patut. Okey, sebab line kita agak lagging sangat lama. Okey, soalan kita. Soalan kita 0 sehingga 1, kita ada 3x kuasa 2 dan Mama Z ada x kuasa 3 tambah 2 kuasa setengah. Ha, ni. Jadi kita akan gunakan petua kuasa. Ni kata kunci dia, petua kuasa. Dan kita akan keluarkan benda ni sebagai nombor 1 kita. Kita akan jadikan dia fx sama dengan X kuasa 3 tambah dengan 2. Yang kedua, yang ini Mama Z cuba differentiate. Mama Z akan dapat F prime sama dengan 3X kuasa 2.
Mama Z, gunakan yang ini untuk masukkan dalam rumus. Ingat, jangan tersalah rumus macam Mama Z tadi. Rumus kita ialah nilai di depan ni yang warna hitam. Nilai di sini yang warna hijau. Dan kuasa yang kita ada ialah kuasa 1/2 dx. Oleh kerana Mama Z dah berjaya membuatnya, maka jawapan di sini ialah x kuasa 3 tambah dengan, payah pula nak nulis dia macam ni, tambah dengan, tambah dengan 2, okey, kuasa kita setengah tambah 1, dia akan jadi 3/2 per yang bawah ni 3, yang atas ni 2. Oleh kerana di sini ada nombor kosong sehingga 1, jadi Mama Z kena ready, ini pun akan jadi kosong sehingga 1. Okey, kemudian kita perhatikan yang kita dapat yang warna kuning ni sama tak seperti soalan asal? Kita kena perhatikan macam mana. Sama. Ya, sama, maka kita boleh proceed. Okey, kita boleh proceed. Mama Z bawa keluar 2/3 keluar. Okey, 2/3 keluar. Dalam ni akan ada 2 kurungan. Kita tunjuk. Kita tunjuk proses penggantian. Mula-mula Mama Z ganti dengan 1. So Mama Z akan dapat 1 kuasa 3 tambah dengan 2 kuasa 3/2. Kemudian Mama Z ganti dengan 0. 0 kuasa 3 tambah dengan 2 kuasa 3/2. Sekejap eh. Nak kena pakai sarung tangan rasa ni. Sekejap eh. Sabar. Ada sarung tangan. Kau tak dia sentuh jari Mama Z kat situ. Sabar. Kita pakai sarung tangan sekejap. Dugaan mengajar awak ginilah. Macam-macam gadget ada. Okey. Mana tadi? Okey. Ganti kuasa 3/2 tadi tu. Beredar. Dan jawapan akhir nak kira ke lagu mana ni jawapan akhir? Nak ambil mana jawapan akhir? Atas ni. Oh, atas tadi. Kita ambil 1.578. Tulis kat sini 3 decimal places. Gitu anak-anak. Nak kata payah sangat, dok juga. Tapi nak kata senang sangat pun dok juga. Tapi kalau awak berjaya tukar soalan tu, dia akan jadi mudah. Jadi Mama Z stop awal dengan awak ni sebab line kita memang lagging sangat banyak. Jadi you refresh dulu. Okay, sebelum hari Khamis ni Mama habiskan tajuk ni lah. Okay, hari Khamis ni sempatlah substitution sahaja. Kalau nak buat yang lain, katakan awak nak try soalan lain, awak boleh tengok video daripada kelas tutor lain. Okay, ada dah koleksi dia. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum kita tamatkan kelas? Tak ada, Mama. Tak ada. Okay, so Mama Z lepaskan awal, bukan untuk awak berfoya-foya. Tapi mungkin awak nak salin dulu apa benda yang tertinggal tu dah. Tidak ada niat nak sepoi-poi, tapi line kita ni agak dah lagging. Maksudnya dia ada lebih kurang bila 10 saat lagging tu susah Mama Z nak buat video dengan nak cakap nak macam tu dua hala susah ni. Okay, so kalau begitu sampai di sini saja kelas kita.